Hari ini kan, orang kata kan kereta ini sangat laju. I tak percaya. I nak cuba, tapi bukan saya bawa. Awek bawa. Okey. Bukan semua Amoy pandu susu tau. Tapi sini takut ada kereta tak nanti? Tak takut tak? Ada, tengok. Ada kereta keluar. Yok. Woi, ada orang, ada orang lah. Janganlah macam ni lah, Amoy. Slow. Saya suka itu slow. Sini sempit oh, sini sempit. Slow baru enjoy. Slow baru enjoy betul. Tapi you laju lah sekarang. Amoy. Ayuh. Biasa Amoy tak ada macam tu lah. Amoy biasa dia sweet sikit punya. Kereta. Jangan takut, saya okey. Okey. Tengok dia biar G-force. Amoy. Meanwhile, I suka itu perempuan kan, bawa kereta kan. Dia slow sebab kan banyak masa untuk kita mah. Baru shock mah, tak akan suka itu laju sangat. Bukan semua lelaki suka fast and furious meh. Suka tapi bukan dengan you. Sometimes I look in her eyes and that's where I find the hopes of love.